Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalam ala Rasulillah Sayyidina wa Nabiina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in Alhamdulillah kita sambung tafsir An-Nisa kita terus masuk tajuk sembahyang di zaman moden masih lagi membicarakan daripada surah An-Nisa ayat 101 sehinggalah ayat 104 101 sampai 104 Sembahyang di zaman modern. tak kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan menutup mata walaupun jasmaninya menderita sakit masih diusahakannya juga naik ke mimbar di Masjid Madinah memberikan nasihatnya yang penghabisan kepada umatnya ini kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sakit-sakit pun usaha juga naik atas mimbah nak menyampaikan nasihat menyampaikan peringatan ha ini kita kena ambil semangat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semalam dah saya sebut malam tadi kan manusia ni bila sebut cinta kepada Allah sayang kepada Allah ujian mesti sampai Ujian pertama, maradah. Sakit. Ujian kedua, kesusahan mencari rezeki. Ujian yang ketiga, susah, payah, mehnah, berjuang pada jalan Allah. Akan sampai. Maka Allah pesan dua kali di dalam surah Muzammil ayat 20. Bacalah Al-Quran yang mana mudah pada kamu. Boleh faham? Jadi sentiasa berdamping dengan Quran, sentiasa baca Quran. Malam tadi dah saya ulang. Siapa yang datang dapat, siapa yang tak datang nangah ajalah. Ha okey. Baik. Jadi Rasulullah juga manusia, nabi, rasul yang mana dia juga dilanda dengan sakit. Kalau Rasulullah sendiri pun sakit, apatah lagi kita. Rasulullah pun diuji dengan pelbagai ujian, apatah lagi kita. Sedangkan dia kekasih Allah. Allah sayang pada dia, dia sayang pada Allah. Dia sayang pada Allah ni nak bandingkan kita, wallahualamlah jauh dia macam mana. Tapi tetap diuji dengan ujian-ujian yang kita sebutkan tadi. Maka di sini kita lihat ketika Rasulullah sudah berada di akhir penghidupan dia. Rasulullah menggagahkan dirinya naik di atas mimbar memberikan nasihat. Di antara nasihat yang terpenting dan semuanya itu penting. Pertama, diperingatkan benar akan sembahyang lima waktu. Jangan ditinggal, jangan disia-siakan beliau cemas benar kalau-kalau setelah dia mati sembahyang itulah yang lebih dahulu diabaikan. Ha ni dia. Nombor satu yang Nabi pesan sembahyang. Sebelum Nabi nak wafat tu Nabi sebut dulu sembahyang. Maka kita sebagai pemimpin pastikan rakyat ni sembahyang ini hak individu Ustaz. Hak individu kita tak boleh paksa dah. Eh, zak, apa nama, cukai yang boleh paksa. Kalau cukai kita boleh paksa, sampai kalau dah mati, orang tu mati, waris kena bayar pun. Kan? Sampai macam itu sekali. Takkan semayang perintah Allah kita tak boleh paksa pada orang cocok pun kita boleh paksa. Cocok pun paksa. Tak cocok tak boleh pergi Mekah. Tak boleh masuk masjid. Takkan semayang lagi penting daripada cocok. Tak boleh paksa. Sembahyang. Takkan kita tak boleh kuatkuasakan. Kalau kalau apa nama cukai kita boleh kuatkuasakan. Sembahyang itulah yang disebut sebagai Aimaduddin. Tiang agama. Runtuh agama kerana runtuhnya tiang. Bila ramai tak semayang, maka agama seseorang itu akan binasa. Bila agama dah binasa, akan berlakulah pelbagai kerosakan di dalam masyarakat. Sebab tu di sekolah kena wajibkan budak-budak semayang. Zuhur sebelum balik di pejabat, di kilang. Permudahkan orang untuk sembahyang. Baik. <tuh> oleh kerana lebih 350 tahun bangsa kita dijajah oleh bangsa dan agama lain. Tinggallah bekas dan jejak pendidikan bangsa itu walaupun mereka telah pergi iaitu perasaan dan gejala yang timbul daripada mulut orang-orang yang kena angin didikan itu bahawasanya mengatakan sembahyang lima waktu itu sangat menghalang-halang pekerjaan. Sebab itu kata mereka sembahyang ini menghalang kemajuan. Kejak sembahyang, kejak sembahyang ganggu. Dia kata ganggu. Ah, ha, ganggu kerja. Kerja apa? Segala kerja. Kerja kahwin terganggu orang nak kenuri kahwin ada semayang pula kacau betul. Ha, kacau dia kata. Orang nak main bola semayang pula. Bang pula. Nak berhenti pula semayang main bola sebab nak hormat orang azan. Dia kata ganggu. Tengah-tengah khusus sembahyang. Tengah-tengah buat konsert orang azan pula. Dia nasihatkan azan jangan kuat sebab kami nak buat konsert ni. Kadang-kadang Orang besar tengah bercakap. Dinasihatkan masjid berhampiran dengan azan. Sebab tempat perasmian dengan masjid itu dekat. Dinasihatkan uh, perlahankan azan. Ataupun tak payah azan lah hari ini. Sebab saya ada orang besar ni nak resmi pun semua. Kenapa yang cakap macam itu? Sebab kesan daripada pendidikan jenah Apa nama penjajah. Walaupun penjajah tu dah tak ada. Tapi kita usaha pergi negeri dia pula. Nak belajar dengan dia. Boleh faham? Penjajah tak ada dah balik negeri dah. Dah kita pergi hambat dia pula. Pergi mengaji tempat dia pula. Sebab dia lebih daripada kita. Dan bila balik pada dia pula, bangga pula. Bangga pula. Nah, inilah semangat jati diri yang telah dilemahkan oleh bangsa penjajah terhadap negara-negara yang dia jajah. Dia menjadikan kita ni dalam keadaan merasa bahawa tak kuat, kita lemah. Sebab itu dulu bila filem Mak Kilau tu keluar, ada berlaku perdebatan pro and contra. Dia kata British datang ke tanah Melayu sebab nak menolong, memajukan tanah Melayu. Kita orang Melayu dia tak pandai memajukan. Sebab tu British datang. Sepatutnya kita berterima kasih kepada apa nama British. Dia tak tahu berapa tan mah dibawa balik. Kaya raya, Allah. Pakai ketua Kaya. Dalam muzium dalam galeri dia ada, -ada beribu-tan emas. Mahkota dia ambil pada negara yang dia jajah, baju yang dia pakai, berlian apa semua ambil pada negara yang dia jajah. Negara hak dia jajah tu, kadang-kadang rakyat pakai cawat saja sampai sekarang. Jadi jangan kita hari ini terlalu mudah mengatakan sesuatu yang nak memihak kepada penjajah kita kesan yang paling besar ialah mereka merenggangkan kita dengan solat. Merenggangkan kita dengan sembahyang. Buat aktiviti pada waktu sembahyang. Bukan dia nak buat pagi. Main bola waktu semayang. Cuba buat sekarang. Pukul 8 main bola. Semayang apa pun tak ada sekarang. Ni. Habis pukul 10 panas pun tak ada balik. Pukul 7.30 main bola. Elektrik jimat, lampu limpah jimat, semua jimat. Sebab dah ada lampu paling besar. Nama dia matahari. Waktu semayang tak usik, waktu apa pun tak usik. Tak, kita kena main waktu, waktu malam. Waktu maghrib, kena main waktu asar. Setelah kita mengalami gelora kesibukan zaman yang dahsyat, mengalami segala sesuatu mesti serba cepat yang dinamai zaman mesin, zaman atom, zaman sputnik. Terasalah oleh kita sehingga menjadi keyakinan hidup bahawa sembahyang tidak boleh dilalaikan. Hanya sembahyang saja yang dapat mententeramkan jiwa dalam arus kesibukan. Lagi kita sibuk, kita tak tahu apa benda yang sebenarnya yang kita kejar. yang duduk sibuk dia bertanya, apa benda yang kita kejar? Yang kita duduk cari selama ini. Akhirnya kesibukan yang saja-saja kita buat menjadikan kita stres. Stres betul lah nak buat pameran ni. Letih tahu. Teruslah buat. Tak ada siapa suruh hang buat. Tapi bila dah buat dia jadi apa? stres, marah dengan budak-budak bawahan, marah dengan pempamer, marah dengan pelawat. Kalau hang tak buat tu, tak jadi apa. Sebab tu saya kata tadi, kita sibuk dalam dunia ni. Sebab kita sendiri yang buat-buat, sibuk. Mana som? Buat kuih. Kuih apa? Kuih raya. Berapa jenis dah? Ini yang ke-80. Kuih Cuba dia buat lapan je, sibuk tak? tak? Tak sibuk. Tapi pasal 80 jenis. Memanglah. Kita yang buat-buat sibuk. Urusan sana, urusan sini, akhirnya kita tak tahu apa yang kita sibukkan. Baik. Maka, kita berada pada zaman rushing. Zaman yang mesti serba cepat. Makan pun cepat. Tak ada masa nak kunyah berpuluh-puluh kali dah. Makan pun laju ni, satu jam je rehat Ustaz. Mana nak semayang, mana nak bersiap, mana nak makan. Mana sempat je lah Ustaz, zaman rushing. Akhirnya kencing manis pun tinggi. Sebab rushing. Makan berdiri, makan berlari, makan gelojoh. Tak cukup suap, tak cukup kunyah, telan. Itu punca kencing manis. Punca kerja manis ialah rushing bila makan. Cuba enjoy elok-elok. Tenang, duduk diam-diam, makan elok-elok. Okey. Begitu juga. Makan, bila makan nak cepat, akhirnya kita makan benda yang cepat. Apa dia benda yang cepat? Benda segera. Daripada bihun, mi, nasi, ketupat. Semua mesin sekarang. Ada orang jual nasi lemak mesin, orang jual mee kari mesin. Mudah. Entah berapa tahun punya mee kari kita, pun tak tahu. Mee segera tu dua tahun kita duduk telan lagi. Apa akan jadi pada badan kita? Itu nama dia zaman cepat, zaman mesin. Tak ada masa dah nak masak nasi macam dulu. Bikutik pucuk paku belakang rumah tak ada masa. Dulu kita ni tengah hari cari pucuk paku. Cari pucuk ubi kayu. Oh cari pucuk ubi lah nak masak lemak kuning. Dulu lah ni mana ada. Bila sebut je ubi kayu, pucuk ubi angin. Yang dia makan burger tak apa pula. Punya masin yang tinggi, punya gula yang tinggi dalam sos. Dalam sos kita tu mempunyai kadar garam yang tinggi, kadar gula yang tinggi. Yang dia takut ialah pucuk ubi angin gitu dia. Yang dia makan benda-benda tu mai ke buah pinggang tu je padah. Ini nama dia zaman cepat, zaman mesin. Ataupun zaman atom zaman laju. Sekarang ni orang pergi ke lima. Orang berduyun pergi nak tengok kapal terbang. Zaman pergerakan kapal terbang tu Allah. Kalau dia duduk di Langkawi sekarang dia main ke Ipoh 10 minit sampai lah. Tak sampai kot 10 minit. Sebab dia boleh bergerak 2000 km sejam. Ha, bayangkan. Punya laju tak lajunya pesawat supersonik, pesawat atom, pesawat Sputnik, semuanya ada. Ada yang bergerak dengan senyap nama dia Halimunan. Ah dia Halimunan. Tak dengar, tiba-tiba atas bumbung kita. Ah ini daripada Rusia kita tengok semalam dalam dalam apa TikTok. Tak nampak, tiba-tiba ia -tiba muncul. Masya-Allah terkejut beruk kita. Ah ini pesawat-pesawat yang laju. Jadi segala-galanya sekarang ini kita lihat semua nak laju nama dalam bahasa kita ialah ekspres. Nikah ekspres, cerai pun ekspres. Anak ekspres. Sebab tu saya kata dulu bila ada anak dara bagilah nikah cepat. Eh nak cari kerja dulu ustaz masa depan. Nak tengok hari ni orang buat apa? Mengandung, toreh, bunuh, bakar. Kita sedih dengar cerita-cerita macam ni jadi kat orang kita. Apa nak jadi? Sebab tu akak-akak oi kalau ada anak dara bagi menikah. Untuk jalan dah habis dah. Tinggal saya belum nikah lagi ustaz. Maknya belum ustaz oi. Anak-anak dah habis. Mak tak payah lah nyebut duduk dengan dia. -diam. Ni cerita anak-anak darah kita ni bebas sangat ni. Tengok wayang sekali, makan sekali, tidur pun sekali belum kahwin. Bila mengandung, gabrah. bro toreh perut, toreh muka, bakar. Jadi kalau kita ada anak darah, panggil dia. Bila kamu nak nikah? Dah ada kawan belum? Kalau tak ada, mak cari. Di Barakah tu ada Ustaz Zekuan, Ustaz Izzul, Hafizuddin. Ayah cho, Cik Amzah, semua bujang. Sebab tu Islam tak melarang orang perempuan meminang. Tak salah. Kita takut anak-anak kita ni dah tak ada kawan, anak-anak kita ni dah tak ada boyfriend nak menjadi suami, dia rembat saya semua. Janji ada, buat lepas sesak. Ha, ini penyakit akan sampai pada kita. Ni. Setelah itu kata dia, bila manusia menghadapi zaman nak cepat, nak cepat, segala-galanya stres. Cuba tengok negara Jepun, nak cepat, kereta api laju, kereta laju, motor laju, berjalan pun laju. Orang Jepun bukan macam kita, berjalan lembek, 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 lembek. Tolak daripada pondok, datang ke kelas. Bila sampai tu kelas dah habis, lah, punya lembut lembai ah. Orang je pun cuba tengok dia jalan kedek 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 jalan nak laju. Nak cepat semua, apa jadi pada bangsa dia orang? Maju. Hebat, tapi jiwa stres. Balik kerja minum dulu. Dah habis minum 2 3 botol baru balik. Maka hidup mereka ditenangkan dengan minum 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 minum. minum cubalah balik kepada hukum yang boleh mententeramkan jiwa hanyalah solat hanya sembahyang dan dapat menenteramkan jiwa dalam arus kesibukan mobil-mobil bersi bersilang siur di kota ramai kadang-kadang roda auto seakan-akan berjalan di atas kening kita sungguh Atas kepala kereta, bawah kaki kereta. Bersimpang siur. Sekarang jalan raya bertingkat-tingkat. Kereta api atas kepala. Atas kereta api kubur. Atas kubur jalan. Ha, sudah. Bawah kubur tu. Kereta api bawah tanah. Lalu kubur. Terkejut mayat dalam kubur. Main ke mana pula Ha, uh, ni dia zaman moden. Okey. Zaman moden kita ni. Tiap-tiap sekeping daripada waktu adalah sekeping daripada emas. Malah lebih berharga daripada emas lagi. Kita ni bila kata nak pencin, apa kita nak rancang? Bila rasa nak pencin lagi dua bulan, apa? Nombor satu, nak berjalan nak melancung itu cita-cita orang nak pencen cita-cita nombor dua nak masuk kelas cita-cita nombor tiga nak berkebun adalah tanah sikit jangan tanam pisang nak tanam pisang tanam pokok naga ketum nak tanam kat belakang ketum boleh nak tanam Agak-agak berapa ramai yang melaksanakan cita-cita itu. Ada yang nak bercuti, melancong, nak pergi ke Eropah. Nak pergi Bosnia, Kursia semua. Nak melancong ke Europe. Elok-elok pencin, dua hari ya mati. Ada yang berjalan, tapi tak sempat nak berjalan. Sakit. Stage 4 dah sekarang. Ada yang kata masuk kelas. Datang nak datang berakau tak nak masuk kelas. Datang seminggu. Minggu kedua. Tak ada lah. Pergi ke mana pun tak tahu orang. Lah. Ada yang nak tanam berkebun. Datang dengan suami pakai sarung tangan. Stokin pakai topi topi nyonya. Tahan sebulan. Hari tu jumpa ular. Lari tak pindah kebun sekarang. Ha, ini dia yang kata manusia ni. Okay. Ada yang kata nak pi umrah dengan Datuk UKE. Eh, jom. Kami sakimi nak pi umrah dengan Duke. nak pi jom. Okay. Tapi telaga yang saya pi berubat di Madinah tu, polis dah tak bagi pergi. Lepas-lepas okay, saya buat sidang akhbar, cerita. Terus orang ramai pergi. Berbah-bah berbondong bondong boleh harap tengok pasal demo ni. Ha sekarang tak boleh pergi dah. Okey, kalau nak pergi ada jalan Ustaz, lah, ada jalan bawah tanah. Insya allah Jadi tak payah kira ramai-ramai, saya seoranglah pergi ambil air. Ha kan, cukuplah buat ubat. Kemudian lalai sedikit sahaja memburu waktu ada harapan dimakan kawan. Okey. Okay. Oi, gambar ikan intan. Ha. wow, je hijau dia. Dia selalunya yang malu-malu macam -malu tu tak tak kahwin. <it feels> like Mana <kirimbbeivan> <dictionary> dia hilang lah. Dia kata lalai sedikit saja Memburu waktu ada harapan Dia makan kawan Kawan makan kawan Zaman sekarang ni Saya pesan banyak kali dah Jangan semua Jangan semua rahsia cerita pada kawan Nanti dia buka semua cerita kita Jangan kita ni melebihi hak di dalam Mempercayai kawan Rupa-rupanya dialah gunting dalam lipatan Islam mengajar hidup secara bersederhana. Dulu dah saya pesan. Kalau kita ni ada kawan, kita pergi rumah dia, makan di rumah dia, lepak dengan dia, balik ke rumah jangan cerita dah pasal kawan tu pada suami kita. Jangan cerita dah. Jangan duk cerita tadi pergi rumah rumah Som. Ya Allah bang, la Som ni bang, nganga laki. No kulit dia halus. No. Rumah dia lawa. Piano pun ada abang. Dia. Ngangang lelaki tu. Lagi dua bulan dia ngorak sum dapat kat sum pula. So, saya cerita apa? Berapa banyak yang cerita perempuan tu cantik, janda ni lawa, anak ni lawa, lawa, lawa. Lama-lama lelaki tu. Baik. Kita yang cakap dulu. Bila-bila dapat kat lelaki kita, penyondol. Ha, yang sondol kan? Salahkan orang pula. Ini nak tunjuk gambar ni, gambar ni, gambar tu Terus ada cerita apa dah. Jok dia diam sudah. Jangan duk cerita. Supalah suami pun. Jangan duk cerita lah. Kawan abang tu badan tegak. Sasa, sado, sawan. Semuanya ada. Semuanya sah semua. Isteri kita pun telah elok. elok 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 ni kita yang buat benda-benda tu. Baik. Dalam kesibukan, orang merasa perlu istirahat. Perlu menggasar. Peknik. Tertirah ke bukit. Amboi ayah hari ini pakai seluruh pendek lagi. Kan kita nak pergi peknik. Nampak tu? Ha. Nak pergi peknik. Haji Bakhil pakai seluar pendek lagi naik kereta baru nak rasa rehat memang itu kita akan rasa nak pergi ke tempat yang merehatkan saya dulu orang tanya saya ustaz kenapa pulau pangkor tu susah lah kurang lah macam-macamlah saya kata sebab saya nak pergi berehat di pulau pangkor tetapi nak sampai di sana, tak merehatkan saya. Dan bila balik dari Pulau Pangkor, saya jadi penat. Kerana traffic light berpuluh-puluh-puluh daripada Ipoh. Sak-sak berhenti, sak-sak berhenti, sak-sak berhenti, sak-sak berhenti, sak-sak berhenti. Lah sak lah berhenti bila Pulau Pangkor lah. Engineer dia, arkitek dia kena cari jalan macam mana nak mengurangkan traffic light. Bukannya sesak jalan daripada ipuh nak pergi batu gajah, seputih, botak-botak kanan, lambau apa semua tu. Hambuh orang embak sudah. Alah. Buat orang embak besar tu jalan. Ini pukul 2 pagi. Kita seorang kat trafik light tu. Kul langgar kan, polis kat depan tu kan. So, kereta lain tak ada. Kita seorang. Bila nak hijau lah-lah kita keluar pada kereta cari mana dia yang hijau Rupa rosak. Saya dah terkena ada sekali. Dia jadi letih jiwa. Kalau kita nak bagi tempat pelancongan kita itu menenangkan jiwa, tenangkan jiwa macam mana nak pergi. Nak pergi ke pulau, tiba-tiba kena sidai dengan feri lima jam. Budak teriak dah, dah pakai lampin nyonya, nyonya, teriaklah lima jam. Nak berenang tak boleh. Kena tunggu pula. Ferry. Ferry pula. Rosak ke air surut ke apa semua hari. Maka tak boleh pergi. Dia jadi susah pada kita. Kita buat pelancongan tunjuk kapal terbang. Orang memang nak pergi. Tapi kalau kita nak pergi tu pun. Delay. Tiga jam, empat jam, lima jam. Siapa nak pergi? Aku nak pergi tengok kapal terbang. Tapi aku kena delay kapal terbang. Orang tak nak pergi dah. Sadai, tersidai kat airport berjanjang. Rancang lah. Okey, pertunjukkan kapal terbang. Sekian-sekian. Pukul. Pagi sekian. Okey, pagi boleh terbang. Yang ni boleh masuk. Barulah betul. Perjalanan tu supaya tak jadi penin kepala orang. Eh, supaya tak jadi letihkan orang. Sebab kita ni bercuti untuk menghilangkan stres. Maka jadi stres lagi. Tapi dia lupa. Ada satu perjalanan yang memang tak payah jumpa traffic light. Tak payah roadblock. Tak payah delay. Nama dia solat. Kalau kita pergi melancong pun letih. Balik melancong pun letih. Pergi semaya. Semahyang itu menenangkan jiwa. Ada orang yang nak pergi ke piknik. Pergi ke piknik. Ah, bercuti. Bawa lah tika. Orang kita dulu pergi zoo. Zoo tepin. Bawa pelah nasi. Bawa pelah air. Nah, Anak-anak main badminton dengan bapak main bola mak pula dengar radio transistor nama dulu radio kecil tu ah ha, duduklah tahun 70-an zoo Taiping kat Taman Tasik makan nasi duk bersila, tengah-tengah makan gatai pula tungau masuk itu namanya pack neck di Taman Tasik Taiping dekat dengan zoo Taiping mungkin itu sesuai untuk tahun 70 tahun 60-an berpiknik duduk tepi tasik berjumpa di taman firdausi memang elok lah sekarang di mana lagi ada orang nak hampa tika ya Allah dia orang lebih suka berpiknik dalam makanan segera bawa laptop buat kerja sekolah kerja tuition buat dalam MACD buat dalam KFC Cuba kita ajak anak-anak. Mak nak mana mak? Mak nak pergi tepi pantai. Mak nak bawa tikah. Ha, kamu jangan lupa. Bawakan cerai air. Ha, jangan lupa tu. Oi pelah ayo. Oi nasi oi. Takkan anak darah umur 16 nak pelah nasi. Oh jatuh. Jatuh standard. Dia kata saya ni budak tiktok mak saya influencer. Takkan nak bawa nasi. Zaman sekarang dah berubah. Keadaan macam itu. Nak bagi hilang stres Akhirnya pergi piknik pun kena Stres juga Kena gigit dengan obok-obok Maka pergilah semaya Pergi semaya Kadang-kadang orang mencari pengasuhan dengan minuman keras Ada orang yang nak hilangkan stres Dia cari dadah Cari morfin, heroin Cari arak. Akhirnya dia bakar jantung dia sendiri. Kadang-kadang orang mencari pengasuhan dengan merubah-rubah selera. Lalu lebih banyak hidup malam daripada hidup siang. Ketiga pagi duduk makan, empat pagi lepak kedai mamak. tak apa dia lepak tak tahu. Sambil duduk isa-asa arak balik rumah pukul 6 pagi tidur sampai ke 12. Okey, maka dia rasa dia boleh hidup hidup tenang dengan cara begitu. Sedangkan cara hidup begitu menjadikan dia ada masalah lain yang dia akan hadapi. Terima kasih kepada Bingo Bike Snack Afiat yang membawakan rancangan kita pada pagi ini. Alhamdulillah Jadi seperti mana yang sedia maklum Bingo Bike tidak mengandungi MSG Tidak mengandungi kolesterol 100% adalah halal Pengilangnya adalah Muslim Dan kopok Bingo Bike ini dah terkenal Di negara-negara Arab Cuma pengeluarnya di Malaysia Pengedarnya di Malaysia Pengilangnya di Malaysia di Malaysia je orang tak berkenal lagi. InsyaAllah selepas ini bila kita war-warkan dalam Facebook kita, kita akan masukkan iklan di mana-mana tempat lagi. Mudah-mudahan minggu baik akan dapat bersaing secara sehat dengan jenama-jenama yang telah bertapak. Yang ini sesuai untuk kita, budak-budak pun sesuai, tidak ada MSG dan sebagainya. Baik, jadi tuan-tuan boleh hubungi 0126095229 untuk pertanyaan lanjut. InsyaAllah. Baik. Ada pula orang yang merasa sepi jiwanya walaupun ramai berkeliling. Ha, pun satu hal Cuma tengok artis barat. Peminat berjuta. Artis Hong Kong, peminat berjuta. Artis Jepun, Korea, K-pop berjuta. Menyanyi di Korea, hak minat di Malaysia. Masya Allah. Sampai ada harga tiket RM40,000. Laku. No dahsyat. Nak wakaf masjid, RM4. Tu pun duit koyak. Masuk dalam mesin basuh. RM40,000 pun kan. Nak tengok konsert saja. Allah. Sebab, dia nak hilangkan stres. Dia boleh menari, masuk dalam disco, boleh menari, goyang kepala cantik punya. Kalau keluar, keluar pada diskon loose kepala dia. Oh. Janji dia boleh hilangkan stres. Stres keluarga, stres keuangan, stres tunang, boyfriend, girlfriend. Bukan girl lah, girlfriend. Maka dia cari benda-benda yang kita sebutkan tadi. Adakah apabila dia buat macam itu, dia boleh menghilangkan masalah dia secara total? Jawapan dia tidak. Dia makin banyak lagi masalah. Akhirnya apa yang mereka buat? Bunuh diri. Berapa banyak pelakon-pelakon barat bunuh diri di tengah-tengah kemahsyuran. Ada penyanyi perempuan bunuh diri, ada pelakon lelaki bunuh diri. Cuba tengok pelakon Hindustan, bunuh diri. Kadang-kadang kecewa filem tak laku, penerimaan peminat kurang, gantung dekat kipas angin. Begitu juga dengan pelakon Jepun. Muda-muda pelakon Korea, 20-an terjun bangunan. Allahu Akbar. Sebab jiwa berada dalam keadaan kosong. Walaupun dikelilingi ramai. Sehingga pernah kita lihat di Wall Street, New York ada bendi atau andong sewaan ditarik kuda berjalan lambat sebagai andong yokja ternyata sewanya lebih mahal dari teksi kerana telah sangat banyak orang kaya yang telah bosan naik kereta yang berkilat lalu mencari istirahat dengan naik kereta kuda di tengah-tengah bandaraya New York padahal duit banyaklah duit banyak tapi tak mau. Tak mau hidup cara macam tu dia nak hidup biasa. Macam saya pergi rumah orang kaya dulu. Duduk dengar katak dalam bilik air dia. Rupanya dia memang beli katak boh dalam bilik air, ada telaga, ada bilik air. Sebab dia rasa dia nak duduk macam di kampung. Ada bunyi katak cengkerik ngang ngang, ngang sampai mandi. Pada rumah banglo 3 4 tingkat. Bilik air dia tu cerah di atas ni cerah, cahaya masuk, ada telaga. Macam macam manusia. Kita ni pula hak duk di kampung, nak bilik air canggih pula. Nak kalau boleh ada tap mandi boleh mandilah, berenang dengan laki sendiri. Nak air sejuk, air panas, nak jacuzzi, yakuza, semua kita nak. Yang orang kaya pula tak mau, aku nak perigi, nak telaga, nak korek, nak cedok, nak siram, buh oh, sejuknya. Cedok dengan perigi tu, dengan baldi besi tu, tembaga. Ada yang terkatok kepala mu ada, terkapik tangan mu ada. Itu rasa meriahnya mandi, perigi. Dia seronok. Jadi ada manusia yang kaya, duduk dalam keadaan kaya, tapi berasa jiwa dia tidak tenang. Mencari istirahat dengan cara demikian adalah laksana orang haus meminum air laut. Hilang dahaganya? Tidak. Makin diminum, makin haus. Atau sebagai orang yang merasa gatal di punggung. Lalu digaru, tapi tak kena. Sehingga gatalnya juga tetap gatal. Nak garu tangan pendek. Punggung pula lebari. Tak sampai-sampai. Sebab tu orang tua-tua dulu kalau dia ada gatal dia cari tiang. Duduk kat tiang tu. Nak lipat tangan tak boleh. Badan besar tangan pula tak dia nak lipat. Ha nah, itu fungsi tiang. Orang tua-tua dulu masjid dia tengah-tengah masjid tiang saja. Bukan saja-saja buat tu. Sebab dia tahu ramai yang tak mandi ramai yang gatal. Maka kalau nak rasa garu-garu, maka dia akan cari tiang. Tok Wan-Tok Wan kita di rumah pun cari. Ha, tambah bujang, tak ada isteri. Okay. Kita kadang-kadang suami kita minta tolong garukan. Ambil lah garpu. Pergi garu. Baik, dengan demikian istirahat pun telah menjadi beban hidup. Ingatkan nak bercuti, rupanya bercuti itu jadi beban. Yang mati lemah ada, yang gigi obo-obo ada, yang balik bercuti aksiden, yang terjun laut lemah, yang terjun di sungai kepala terhantuk batu mati, dia jadi beban pula. Baik, tujuan awak berehat untuk apa? untuk hilangkan stres. Tujuan awak pakai kereta rumah semua cantik-cantik ni apa? Untuk jadi hilang stres. Tapi tetap tak hilang. Kenapa awak tidak cuba satu benda yang boleh menghilangkan stres? Namanya ialah solat. Namanya ialah sembahyang. Ilmu kedoktoran bertambah maju menyelidiki penyakit-penyakit baru di jiwa manusia. Doktor tu saja ada berapa macam jenis doktor. Bukan jantung saja, buah pinggang doktor, lain darah doktor, lain biops doktor, lain otak doktor, lain stres doktor, lain. Oi. Satu badan kita ni agak-agak apa -agak bahagian doktor? Kepakaran masing-masing. Rambut botak ada doktor rambut. Gigi rosak ada doktor gigi. Hidung dia tersumbat ada doktor hidung. Telinga dia pekak ada doktor pekak. Dia ada masalah keperempuanan pakar sakit puan. Ada masalah ketuanan pakar sakit tuan. Masalah dia tulang dia bengkok ada pakar tulang. Masya-Allah. Daripada badan manusia ni, berapa banyak orang boleh dapat hasil. Orang boleh dapat hasil dengan badan manusia. Dia boleh dapat penghidupan dengan sebab rambut orang. Dia jual, dia gunting, dia setereka rambut lagi. Dia cuci rambut, dia karan rambut, dia boleh dapat duit. Ada orang boleh dapat duit daripada muka orang. Namanya juru makeup. Ada orang yang boleh dapat duit daripada badan orang saja. Nama dia apa? Buat baju, buat tudung, buat seluar, buat kasut. Dari badan kita tu boleh dapat duit. Ada yang dapat duit daripada jari jual cincin. Daripada lengan jual jam. Daripada bulu ketiak. Jual pisau pun cukup. Semua dah. Ada orang yang dapat duit daripada gigi. Jual pencuki gigi. Dapat duit lah. Ada yang dapat duit daripada sakit kepala. Dia jual kok yuk. Sakit kepala, tampal kok yuk. Sakit gigi, tampal kok yuk. Semua penyakit, kok yok Begitulah Allah Ta'ala bagi kepada kita. Jadi doktor-doktor ni banyaklah berjasa kepada kita Cari jalan nak operate, cari jalan nak buang, cari jalan nak cari sembuhkan orang. Tetapi penyakit-penyakit baru dalam jiwa ni yang banyak sekarang. Doktor kelangkabut pula nak menyelesaikan masalah ilmu kejiwaan. Yang ni di dalam zaman atom dan sputnik ini, yang dapat banyak ialah jiwa yang selalu gelisah. Sehinggalah doktor pun sakit jiwa. Berapa banyak doktor yang berhenti kerja. Belum bekerja tetap lagi. Baru latihan. Tak tidur. Tak rehat lima hari kerja non-stop. Lah lah mati. Berapa banyak kes macam itu. Doktor-doktor kata penatlah. Pesakit dia bukan tahu. Dia marah kalau lambat. Dia marah kalau dia tak faham tulisan doktor. Dia marah kalau doktor tak tengok dia. Dia marah dia kerja marah saja doktor. Tapi dia tak tahu ada doktor pelatih. Allah penatlah. Kadang-kadang tak tidur pun. Ongkol, ongkol, ongkol. Sampai ada orang kata engkau kalau nak cari isteri jangan pilih doktor. Kau tu pilih siapa? Nurse tu dia. Tamu atau nurse pun sibuk juga. Nak cari isteri, cari yang tak kerja. Nak. Tapi hari ini orang nak pula isteri yang ada kerja. Dia tak ada jaminan. Yang bagi jaminan hidup bukan kerja. Yang bagi jaminan hidup apa? Allah. Syirik kita bila kita kata untunglah menantu hang kerja dapat pencen. Cerah masa depan anak, -anak kau dapat isteri pencen. Syirik pada Allah. Apa awak yakin bahawa awak akan hidup sampai pencen? Apa awak yakin bahawa dia yang beri rezeki pada awak? Yang bagi rezeki ialah Allah walaupun isteri itu tak bekerja. Kalau dia bertakwa kepada Allah, rezeki untuk dia tanpa diduga. Jangan kita faham hari ini. Mengajar kepada anak-anak kita kau ambil dia. Dia tu kerja tetap, government. Eh jangan ambil dia tu, dia kontrak je tu. Dua tahun sekali. Islam eh, nikah nikah kena buang kerja. Itulah penyakit yang ditanam dalam jiwa kita. Menganggap bahawa pekerjaan yang memberi rezeki bukan Allah yang memberi rezeki. Itulah punca nak jadi stres. Orang yang yakin pada Allah, semua pada Allah dia tak akan stres. Dia yakin pada Allah. Cuba tengok binatang tu ada stres. Burung tu ada stres. Duk menung burung tak pokok kenapa kenapa jok? Tak tahu lah. DJ tak ada. Pencin pun tak ada. Kerja cari ulat. Ada dia menung. Ada burung tu. Menu dia tak ada lah. Dia terbang tak pergi dia balik. Adalah makanan untuk anak-anak dia dalam sarang. Tak pernah dia stres. Ulat lagi tak stres. Tangan tak ada. No? Kaki tak ada. Dia Gede gedek, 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 gedek. Ada tak rezeki untuk dia? Ada. Tengah-tengah makan. Tuan rumah pergi sembuh pula. Rizek, mampu pula. tu tak pernah pula ulat tu komplain tangan tak ada, kaki tak ada. Aku nak kerja apa? kata dia. Tak pernah pun tak ada. Manusia tangan ada, otak ada, kaki ada, boleh bertanya pula aku nak makan apa? kata dia. Ha, jadi punca nak jadi stres tu ialah bila hilang keterbergantungan dengan Allah, dia bergantung dengan makhluk. Baik, kemudian. Jiwa yang selalu gelisah, jiwa yang selalu cemas serasa perang dunia ketiga akan terjadi besok. Ha, ini dia yang sedang berlaku sekarang. Dia duduk takut, takut, takut jadi stres tak tentu halah. Dengar cerita duit kertas dah tak ada. Tak ada pula takut. Dengar cerita di New Zealand semuanya dah pakai. Currency tak nampak. Duit kertas tak ada lah. Bila, bila Malaysia nak pakai, tak tahu. Oh dia jadi stres pula. Di New Zealand sekarang tak ada dah badai duit kertas la poket. Semua pakai kad semua. Scan sana, scan sini, scan sana, scan sini. Dia tak ada adik dah. Dia kata nanti Malaysia pun menuju ke arah sana. Buat. Kat Som tu nak scan apa? Kita ni duit raya, bagi duit raya. Nak sedekah di masjid. Sekarang dah buat dah semua scan-scan semua. Kita yang menjadikan hidup kita ni Kita kata dengan buat benda tu jadi senang Makin rumit hidup Bukan makin senang Benda tu menjadikan kita makin Susah Tak boleh bayar duit tunai Cashless ah, Bawa lah Hilang cash tu less Hilang kad tak ada habis duit Silapnya Data maklumat kita di godam Dah tak boleh pakai Sejak zaman dulu daripada dalam Quran sebut orang menggunakan dinar, orang menggunakan dirham. Bila itulah dalil bahawa benda itu takkan habis. Bayangkan orang tak guna dinar, orang tak guna dirham tiba-tiba zaman sekarang tak ada dinar dirham, macam mana? Sedangkan dalam Quran dah ada benda-benda itu. Jadi ini usaha-usaha yang dibuat setiap hari nak menjadikan manusia ni meninggalkan cara hidup yang baik menjadikan bertambah unsin yang akhirnya menjadikan seseorang itu budaya dia ialah budaya stres. Dulu kalau buku akaun orang tua-tua kita seronoklah masuk duit balik rumah kan sebelum tidur tengok buku. Lah tak ada buku lah. Duit aku ada ke tak ada? Ada ke tak ada? Ada ke tak ada? ada, ke tak ada? Jadi stres dah pangah tu. Esok dia kata ke anak dia. Kamu cubalah telefon. Ada ke duit aku lagi lembeknya? Buku tak ada. Katanya. Mana boleh telefon mak? Oh, mak lah kena pergi sendiri. Aku tak tahu aku asing. Aku nak pergi sendiri. Aku tak lalu pergi. Sampai kita dengar hak dalam Bank tu, hak kena stroke. Wayar kot hidung, wayar kot kaki, kot tangan. Kena usung pergi bank. Anak dia usung sebab nak ambil cap jari, pak. Apa salahnya pegawai bank tu, hampir pergilah start turun. Ni duduk ruang menunggu, tu kangkang, kaki serik dah, lagu tu. Kalau saya jadi pegawai bank tu, turun dah, tak apa pakcik, pakcik tak payah datang. Kami pima pakcik. Itulah nama dia CSR. Tapi dalam budak budaya kita punya ekonomi, dia tidak ada benda itu. Sesuatu yang tidak memberikan keuntungan pada kami, sorry. Akhirnya dia akan timbul stres. Bukan kata orang yang stroke tadi stres, nak pergi ke bank. Pegawai bank juga akan jadi stres. Sebab mereka ada target target. Kamu jualan, kamu bulan ni mesti kamu dapat ni. Kamu sale, mesti kamu dapat banyak ni. Kamu sale, mesti dapat banyak ni. Akhirnya pening. Balik. Semua orang bekerja mendapat stres. Cikgu sekolah dulu seronok. Sekarang jadi stres. Kerja bank dulu bangga tak? Pakai tie dulu pergi bank. Sekarang stres. Dulu kita buat kerja apa pun dengan penuh kebanggaan. Sebab kerja tu menyeronokkan. Tapi sekarang semua orang menghadapi masalah jadi stres. Jadi kalau tuan-tuan nak jadi bank ataupun apa-apa saja kerja yang bagus, cuba buat sesuatu yang berbeza daripada sekarang. Pegawai bank pergi ke rumah orang sakit. Buat live pula uh, walaupun uh, kita tahu prosedur bank uh, tetapi kami sebagai pegawai-pegawai bank yang bertanggungjawab tetap menziarahi Pak Cik Supian yang uzur tak boleh buat keluar duit kerana stroke tapi kami datang ke rumah dia untuk memudahkan uh, usaha Cik Pian urusan keuangan dia membeli ubat. inilah kelebihan bank kami. Simpanlah di bank kami. Bank Al-Barakah. Kalaulah pegawai bank buat macam tu agak-agak laku tak? Laku. Dia jadi stres. Dulu kereta kita isi minyak, orang isi. Oh lepas tu tukar, PC sendiri. Pergi berjalan ke depan, isi minyak, terlupa pula nombor kaunter, nombor pam berapa pi tengok tang mana pula pam. La ilaha illallah. Kita pun pi pam Letak balik Nombor empat Letak balik Nombor empat Letak balik Nombor empat Lah Tu belum masuk lagi orang perempuan isi minyak dia Tarik sampai putih kita Sampai putih nozzle Yang dia punya Lubang minyak belah sana pam belah sini Dia nak masuk juga Allah Tu berapa banyak yang kena rompak Dia isi minyak Injin tak tutup, kereta berjalan. Dia isi minyak, waktu dia buka pintu belah sana, perompak masuk belah sini, buat lari beg tangan dia. Jadi tuan-tuan kalau rasa nak untung jadi sistem minyak, duk dalam. Kami attendant akan isikan minyak untuk anda. Di sini kami mengisi untuk anda. Selesai misalnya. Okay. Datanglah ke sistem minyak Al-Barakah. Tapi dah jadi peraturan, tak boleh. Bangla ataupun tengok ya kita. Jatuh kita pula minta sedekah kat dia. Maka dia menjadikan hidup kita stres. Permulaan kita mengatakan bahawa ianya adalah senang. Lama-lama baru kita tahu dia jadi susah. Senang mak, tak payah isi minyak mak. Tak jumpa pun bangla mak. Oh iya ke? Tak ada masalah siapa-siapa nak curi kereta, Mak. Oh, kereta kau pakai minyak apa? Kita pakai elektrik, Mak. Oh, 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 oh. Senang, ya? Senang, Mak. Charge je. Besok kita nak jalan, malam ni charge. Oh, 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 senang. Besok pukul 8 nak pergi jalan Johor, tak boleh start. Rupanya charger rosak. Mak kena charge lagi 5 jam. Sabar, ya? Astaghfirullahalazim. Sebab itu kadang-kadang bila kita membuat sesuatu dengan harapan bahawa ianya mempermudahkan. Sebab itu kadang-kadang kita kena ingat apa yang Allah Ta'ala sebut dalam surah Al-Ankabut. Bagaimana Allah memberikan analogi tentang labah-labah membina sarang untuk mencari makanan. Mudah tak dia dapat makanan? Mudah. Mudah tak dia dapat getaran, dapat wave? Untuk makanan datang, labah-labah dapat mudah. Tapi mudah tak labah-labah tu hancur dia punya sarang? Mudah sangat. Walaupun daripada sudut, aa, daripada satu sudut, mudahkan labah-labah cari makanan. Tapi kena ingat, dia ada risiko dia. Mudahnya labah-labah tadi, sarang dia putus. Begitulah dengan dunia sekarang. Memang daripada satu sudut Mudahkan urusan kita Tetapi Kalau sekali dia buat hal Kau jadi susah Sebab itu kadang-kadang Yang kena pakai backup Ialah manual Sistem manual itu juga penting Backup yang sangat penting Jangan terus menolak manual Hanya semata-mata Nak memudahkan urusan Baik kita akan sambung lagi masalah semayang di waktu moden ini. Terima kasih kepada pihak Bingo Bikes yang membawakan rancangan kita. Tuan-tuan boleh tengok uh, di hadapan uh, uh, skrin tuan-tuan. Ada empat jenis Bingo Bike keropok yang dibuat untuk kita. Dibuat oleh orang kita tanpa menggunakan bahan-bahan yang saya sebutkan tadi. Jadi tuan-tuan boleh memajukan industri kita dengan hubungi 0126095229. 01110592769. Terima kasih kepada Bingo Bikes, Keropok Bingo Bike and Withis with Haliza Industry Sdn Berhad. Kita jumpa lagi insya-Allah jam 9 pagi Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.